Saya bagi pihak Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia memaklumkan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia telah menerima kertas penamaan calon daripada dua orang calon untuk bertanding bagi pemilihan ke Dewan Undangan Negeri bagi bahagian pilihan raya Dun N27 Balakong. Mereka telah mengemukakan kertas-kertas penamaan mereka pada masa yang berikut. Yang pertama, Tan Chi Tiong. Pada 9:06 pagi, daripada parti MCA. Yang kedua, Wong Siu Ki. Pada 9:13 pagi, daripada parti Pakatan Harapan. Saya telah menyemak kertas-kertas penamaan tersebut dan setelah selesai disemak, saya berpuas hati. Tiada calon yang ditolak kertas penamaannya. Dengan ini, saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan akan bertanding dalam bahagian pilihan raya N27 Balakong adalah seperti yang berikut. Yang pertama, Tan Chi Tiong, MCA. Yang kedua, Wong Siu Ki, Pakatan Harapan. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 4 September 2018 dan hari mengundi pada 8 September 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8 notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat-pusat pengundian yang telah ditetapkan. Sekian, terima kasih.